KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat everybody. Ada senang menyaksikan Road to Success SPM 2021. Masih lagi bersama dengan saya Akmal Nazri di Didik TV yang bersiaran secara langsung. Jadi kita sama-sama lah menjaga SOP seperti sentiasa mencuci tangan, sentiasa memakai pelitup muka bila kita keluar dan juga menjaga jarak satu meter. Baik, di jam ini kita akan belajar bagi subjek hiasan dalaman. Ha, nak tahu siapakah guru yang akan mengajar kita semua. Jom kita tengok profil guru hari ini. Let's go. supply hires. <laughs> Itu motor daripada cikgu kita yang uh, mempunyai pengalaman sebanyak 15 tahun. Betul cikgu? Betul. Masya Allah lama cikgu ini. Hebat ni cikgu Syufina. Sihat cikgu? Sihat. Terima, terima kasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey cikgu. Macam mana ni cikgu? Uh, Saja hiasan alaman. Feedback daripada pelajar-pelajar lepas kita tukar format daripada KBSM ke KSSM. Okey ke cikgu? Pelajar-pelajar boleh dapat terima tak? Setakat ni mereka dalam on track lah. Okay, uh -huh. Jadi cikgu-cikgu uh, memang berusaha untuk memastikan pelajar hmm. Uh -huh. uh, on track untuk uh, bersedia dalam SPM 2021. Okey dan uh, bagi subjek hiasan alaman ni, ini uh, diambil untuk sekolah-sekolah yang belajar di sekolah teknik atau macam mana sebenarnya cikgu? Bukan, uh, di, di harian, sekolah harian biasa. Okey, okay. okay. subjek elektif lah ya sebagai subject. Okay. Okey, baik. Kepada anda semua, cikgu kita akan uh, pergi ke bab apa? kita nak belajar hari ini? Lukisan. Bab lukisan. Tapi sebelum itu kami di Didik TV sedia melakukan protokol kesihatan. Jadi cikgu kita nak minta ke sini untuk kita melakukan aktiviti boleh? Boleh. Okey, jom cikgu. Terima kasih Akmal. Sama-sama. Ha, silakan cikgu. Ha, okey, baik. Dan ikuti okay. dengan saya pula. Alright. Semoga kita doakan cikgu eh, Malaysia ini orang kata hilanglah wabak covid-19 ini kan ya, amin insyaallah okey kita dah dengar dah pandangan cikgu mengenai uh, subjek uh, hiasan dalam tapi tak tahu juga pandangan pelajar di luar sana macam mana okey ke tak okey jom tengok pandangan pelajar mengenai subjek hiasan dalaman let's go dide tv kpm Assalamualaikum. Saya suka tajuk bab tiga lukisan ini kerana topik ini memberikan saya ilmu melaka dan melukiskan lukisan pelan lantai. Lukisan perspektif dan menghasilkan lukisan persembahan. Saya sangat meminat melanjutkan pelajaran dalam bidang yang sedalaman ke peringkat yang lebih tinggi. Hai Assalamualaikum. Saya suka tajuk bab tiga lukisan ini kerana topik ini melaka dan menghasilkan lukisan kerja. lukisan persembahan dengan idea yang kreatif dan topik ini memberi keyakinan kepada saya untuk menjawab kertas soalan MPV Biasan Dalaman SPM 2021 nanti. Hai Assalamualaikum, saya berminat untuk topik lukisan ini kerana topik ini merangkumi keseluruhan lukisan kerja dan lukisan kesembahan Di mana saya dapat membina lukisan secara lakaran dan terbantu komputer. Selain dari itu, saya juga sering membuat latihan-latihan yang ada di dalam program Didik TV. Didik TV KPM Okey, itu dah pandangan pelajar mengenai subjek hiasan dalam rata-rata semuanya memberikan komen positif cikgu eh. Alhamdulillah dan saya pasti mereka juga dah tak sabar dah untuk hari peperiksaan nanti, SPM nanti. Tapi sebelum itu, kita nak berdiri selepas itu kita akan mulakan kita punya pembelajaran bagi subjek hiasan dalam. Boleh cikgu? Boleh. Selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021. Baik, sekarang ini kita nak perkenalkan pelajar sekolah pilihan hari ini. Katanya mereka ini setiap petang selalu jogging di Port Dixon. Yelah, dah kata pun sekolah di Port Dixon, cikgu kan? Ha. Ini mereka semua daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Saujana, Port Dixon, Negeri Sembilan. Assalamualaikum. Apa khabar? Assalamualaikum. Wah, ceria-ceria semua ni. Ha, kita hmm. nak perkenalkan uh, mereka ini bermula daripada Irfan. Irfan, beritahu nama anda dan juga cita-cita anda. Silakan. Um, salam sejahtera. Uh, nama saya Muhammad Irfan Azmi. Hmm? Daripada SMK Bukit Sabjana. Cita-cita saya ingin menjadi apa tu? Apa? Penolong a uh, cikgu-cikgu. Oh jadi cikgu. Ha, ha. cerita-cerita awak macam baru dapat kan? Tak, <laughs> macam <okay>. tak pasti <laughs> ya. Okey, okay. baik. Dan seterusnya ha ini. Ini mesti kaki gamers ni cikgu ni. Ha kita tengok kerusi dia pun kan. Ha Nur Amira. Ya. Ha, ha? Nama saya. Aha. Nama minat saya Biti Ame uh -huh. dari Sekolah SMK Bukit Sajana. Mhm. Uh -huh. uh, cita-cita saya ingin menjadi juru juru yasan dalaman. Oh, internet designer. Ah, nice mm. nice. Okey. Seterusnya, uh, Mio, betul ke Mio? Ya yes, saya. Okey. Perkenalkan nama yes. anda dan juga cita-cita anda. Uh, Assalamualaikum. Nama saya Mio Taufik bin Mio Abdul Rahman. Mhm. Uh -huh. Saya daripada Sekolah Bukit Sajana cita-cita saya menjadi bomba. Bomba. Ah, okey, bagus-bagus. Okey. Seterusnya, a Syahdatul AMR ah. Barangkali. Okey, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum sejahtera. Uh -huh. Nama saya Syahdatul Am bin Azhar dari sekolah SMK Bukit Saujana. Cita-cita uh -huh. saya mahu menjadi arkitek. Wah, nice. Okey, baik. Seterusnya. Siapa ni? Ah uh, Nur Balqi Zaharin, betul ke? Yes. Ya. Assalamualaikum. Nama saya Nur Balqi Senting Mazarin. Uh -huh. uh, saya dari sekolah menengah kebangsaan Kesajana. Okay. Cita-cita saya ingin menjadi pegawai tentera. Pegawai tentera. Wow, bagus, bagus. nice. Ah okey, dan terakhir sekali siapa namanya? Uh, Assalamualaikum. Saya Salam. Muhammad Aidi bin Muhammad Ruai. Uh, saya dari SMK Bukit Saujana. Saya ingin menjadi arkitek juga. Arkitek juga. Amin. InsyaAllah. Apa mereka ini semua akan tercapai satu hari nanti, cikgu. Eh? Amin. Amin. InsyaAllah. Okey, cikgu. cikgu. Uh, jadi, tanpa membuang masa lagi, jom kita mulakan kita punya kelas kita bagi subjek hiasan dalaman bersama dengan cikgu Syufina. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan, cikgu. Okey, baik. Assalamualaikum dan selamat petang ke anak-anak semua. Hmm. Okay, petang ni Cikgu ya. akan mengajar subjek hiasan dalaman ya. dengan tajuk lukisan uh -huh. Dan uh, objektif pembelajaran pada hari ini ialah untuk mengenal pasti jenis lukisan kerja dan kepentingan lukisan persembahan uh -huh. okay. Seterusnya kita akan mengaplikasikan idea dan lakaran lukisan persembahan uh -huh. Serta memilih dan menghasilkan lukisan persembahan terbaik okay. Okay. Ini adalah pengenalan Okey, apa yang uh, daripada lukisan persembahan daripada lukisan kita akan berikan standar pembelajaran untuk pada dua lukisan kerja dan lukisan persembahan. Baik, okay. kita lihat dulu lukisan kerja. Mm -hmm. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan lukisan dalam hiasan dalaman? Okey. Okay. okay. Uh, ia adalah satu lukisan lengkap yang dihasilkan oleh mereka hiasan dalaman daripada lakaran idea, hmm. lukisan kerja dan lukisan persembahan untuk pelanggannya. Hmm. Okey, untuk pelangganlah. Okey, baik. Kita terus kepada lukisan kerja. Okey, penat tadi kita aa, katakan apakah dia lukisan dan dia terbagi pada dua. So sekarang ni adalah untuk lukisan kerja. Lukisan hmm. kerja adalah satu gambaran fizikal suatu bangunan atau simbol dalam bentuk grafik. Okey. Okey kita lihat dekat dalam pelan susun atur ni kita akan dapat lihatlah okey simbol dan bentuk grafiknya dan lukisan kerja juga terpanggil adalah lukisan akhir yang lengkap dan terperinci dihasilkan selepas proses lakaran reka bentuk serta susun atur perabot ya okay. jadi fungsi kenapa perlu adanya lukisan kerja pelajar mesti tahu ia adalah menggambarkan satu kehendak reka bentuk dari aspek pelaksanaan pembinaan mesti buat baru kita tahu fungsi dia dan kita boleh bentukkan reka bentuk sesuatu ruang atau bangunan jenis-jenis mm -hmm. lukisan kerja okay kalau uh, dalam uh, uh, dalam kejuruteraan pun memang sama okay dalam hiasan dalaman pun sama okay uh, terbagi kepada enam lukisan kerja. Ya? yang pertama adalah lukisan pelan lantai, lukisan pandangan, lukisan terperinci, lukisan keratan, pelan pendawaian dan pelan silik. Okey, baik. Kita troker satu persatu. Apakah yang dikatakan dengan lukisan pelan lantai? Uh -huh. okay, kalau dilihat, kalau daripada tajuk saja kita pun tahu pelan lantai. So, kita lihat lukisan Pelan lantai adalah satu lukisan yang menggambarkan pelan lantai bangunan atau ruang yang dilihat dari atas pada satah mendata. Mm -hmm. okay. Kita lihat dekat situ, okay. kita ada nampak ruang-ruang uh, yang ada dalam pelan lantai itu. Okay. Selain daripada itu, pelan lantai ialah lukisan berskala yang menunjukkan ukuran keseluruhan bangunan dari susun atau ruang kemasan lantai bumbung serta grid. Ya, okay, baik. pada pelan lantai ini, kita ada nampak ruang-ruang seperti ruang tamu, dapur, ya yeah, mesti ada lah lengkap. Okay. bilik tidur utama, bilik air, ruang makan, ruang keluarga, bilik satu bilik tidur dua dan beranda, ya. Okay. Yeah. Baik, kita pergi kepada lukisan pandangan. Apakah yang dikatakan lukisan pandangan? Lukisan mm -hmm. pandangan ialah lukisan dua dimensi. Kerana objek yang dilukis akan memberikan dua dimensi ukuran. Okay. Dia melibatkan panjang dan tinggi. Mm -hmm. Dan lebar dan tinggi. Lukisan pandangan terbagi kepada tiga. Yeah. Pandangan hadapan. Pandangan belakang. Pandangan sisi. Kalau daripada rajah. Yang uh, di atas ini kita boleh katakan pandangan hadapan tu bila kita lihat kita lihat pintu. Hmm. Ha pintu satu rumah tu okay? dan pada uh, uh, pandangan belakang kita boleh uh, a uh, bahagian dapur dan pandangan sisi kiri dan kanan satu bangunan atau rumah tu. Lukisan pelan-pelan sorry Sebenarnya lukisan keratan. eh. Mm -hmm. Lukisan keratan ialah lukisan potongan dari bahagian atas bangunan hingga ke tanah merangkumi dinding, lantai, pintu, tingkap, siling, rasuk, lapisan atas tanah dan bumbung. bumbung. Ya, terbagi kepada dua keratan, keratan AA dan B. Ya, umpama seperti kamu memotong sebuah kek lah. Okay, ada potongan AA dan potongan bis bu supaya menampakkan pandangan hadapan sesuatu ruang. Okey. Panduan lukisan pandangan, maaf. Lukisan pandangan. Depan ah ini dah. Ah sorry, minta terperinci. maaf. Saya minta maaf. Okey. Okay, cikgu. Lukisan Apa? terperinci memberikan gambaran terperinci tentang satu komponen yang menjelaskan bahagian tertentu seperti panjang, lebar, tinggi, kemasan penggunaan bahan aksesori pemasangan. Kalau dekat dalam rajah ni, cikgu bagi contoh pintu. Okey. Di situ ada spek semuanya bahagian pintu ada keratan A, A dan B, ada kelebaran pintu, ada uh, saiz pintu dan tinggi pintu tu sendiri. Okey. Okey, kita pergi ke slide yang seterusnya. Pelan siling. Okey, kalau sebut aja pelan siling kita dah Bayangkanlah Ya, kita dah nampak dah pelan siling uh, kita dekat dekat rumah ya. ya. Okey, lukisan siling adalah lukisan yang menunjukkan susunan siling yang dipasang pada sesebuah rumah. Okey. Biasanya lukisan siling yang digunakan adalah jenis siling tetap, siling gantung, hmm. contohnya seperti siling leper dekoratif atau plaster siling. Elemen yang ada pada pelan siling adalah lampu. Ya, semestinya lah lampu kipas Penghawa dingin, pengesan asap dan lampu ba cahaya bawah downlight. Okay, kalau dalam raja ni uh, label ini menunjukkan siling lepaan fiber berbentuk L. Nih, okay, okay. Dia very sensitive. Oh, okay, cikgu. sorry. It's okay juga. Okay, yang uh, yang kedua ni siling lepaan dekoratif dan simbol kipas. Ha, ini yang bulat ini adalah simbol kipas. Okay. Yang paling ujung ini adalah siling lepaan dekoratif. Alright. Okay, siling yang plaster tu, yang cantik tu. Mm -hmm. Dan seterusnya sama juga itu menunjukkan semuanya permukaan siling. Okay, baik pelan pendawaian. Pelan pendawaian. Bila sebut pendawaian kita tahulah dia mesti berkaitan dengan dawai dawa dan elektrik. Dia elektrik. Ah, ya yeah. kan, betul? Kan? Yeah. Okay, lukisan yang menunjukkan bentuk laluan dan sambungan litar elektrik pada kedudukan serta pendawaian sebenar melibatkan komponen betul? alat tambah dan unit-unit tertentu. Hmm. Okey, baik. Pelan siling juga samalah dengan pelan pendawaian ni. Eh, dia ada juga simbol-simbol menunjukkan pendawaian, lampu cahaya bawah Okay, lampu Kalimantan kalau uh, Akmal nak tahu lampu Kalimantan dia punya simbol ini ya okay, oh, yang berbentuk ya. ni Okay, lampu Kalimantan ya. okay, kipas Akmal dah, dah tengok dari tadi lagi yep okay, kita ada alat to kipas uh, uh, alat uh, kita uh, meng mengawal eh, uh, kipas kita suis satu hala lepas tu kita ada aircon Lepas tu kita ada soket tiga pin. Okey, ini memang banyaklah. Ini adalah simbol-simbolnya dan aliran pendawaian biasanya terletak di bahagian dalam dinding. Ya. Okey, baik. Uh, tadi kita dah pergi kepada jenis-jenis uh, lukisan. lukisan kerja. Hmm. Yang ini apakah butiran-butiran perlu ada dalam lukisan, lukisan kerja. kerja? Tapi cikgu sebelum itu cikgu, pelajar-pelajar uh, semua faham ke? Ada apa, apa nak tanya soalan kepada cikgu? Ada nak tanya? Faham. Ha. ha, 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 ha. Okey, terbaik. Ha, ha. Cikgu tak nak tanya dia orang, cikgu. Dia orang kata faham. Ha, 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 ha. Tak apa, kita bagi so, Cikgu dua Amira masa cikgu, duduk. Oh, Alah, <laughs> Cikgu tanya dia orang, cikgu. Tengok dia orang fokus ke tak fokus tadi cikgu? Okey, Amira. Masak Amira. Ha, ah, cikgu tanya sikit aja Amira. Sikit aja Amira. Okey, apakah uh, dalam pelan siling? Uh, Apakah yang terkandung uh, dalam uh, pelan siling itu sendiri? Hmm. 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 <laughs> Okey. Ha, siapa Jawa. nak siapa nak bantu? Ha. Ya. Amira, apa, Mira? apa uh, lagi sekali apa cikgu soalan ini, cikgu? Okey, dalam pelan siling apa hmm. yang terkandung elemen lah? Ha, apa ha. dia simbol yang uh, biasa ada dalam? Kipas cikgu, saya tahu. Ya, yeah, Akmal bagus. Okey, oh. Amira, satu lagi Amira. Sebanyak satu je Mira. Ah, ha, satu lagi. Kata dari kipas, apa? Lam, lampu. Ka? Kalimantan. Okey, terbaik. Okey, terima kasih Mira. Okey, baik. Boleh kita teruskan a uh, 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 boleh kita teruskan. Boleh cikgu, atman. let's go. Okey, baik. Uh, seterusnya adalah butiran lukisan kerja. Dia mengandungi lima. Eh, okay, yang pertama kotak tajuk. Yep. Okey, yang kedua skala, dimensi, mm -hmm. simbol dan label. Apa yeah. tu? Apa tu? Ha, ah, okey. Uh -huh. Alright. Okey, kita pergi kepada kotak tajuk. Baik. Mm -hmm. Apakah dia kotak tajuk? Kotak tajuk adalah maklumat penting kepada sesebuah lukisan plan. Yeah. Okey. Maklumat dipaparkan adalah tajuk, reka bentuk. Okey, contohnya tajuk reka bentuk ni cadangan reka bentuk ruang dalaman sebuah rumah apartmen. Okey itu dia punya tajuk reka bentuk. Okey tajuk kecil adalah tajuk lukisan. Jenis hmm. apa? Pelan susun atur. Ha, susun atur yang tadi itu. yang ada pelan lantai yang ada simbol-simbol uh, perabot. Okey. Hmm. Tanda tangan pemilik. Ah ha, dekat, dekat sini semua ada petak-petak yang menunjukkan butiran yang perlu diisi uh, oleh arkitek atau pereka uh, Uh, pelan tu tersendiri eh okey penyemak lukisan nombor lukisan nombor syarikat dan logo syarikat mm -hmm. untuk pengetahuan semua kotak tajuk dalam lukisan kerja ada dua bentuk satu kita lihat kotak tajuk di sebelah bahagian kanan kertas okey dan satu lagi biasanya arkitek lah eh yep. kita tengok ada juga yang mempunyai kotak tajuk di bahagian bawah. Okey. Okey. Oh, yeah. okay. uh, ini nak, ta nak tanya ke tak tanya kan? Tanya je cikgu. Tanya, tanya Boleh cikgu. tanya ke? Ah, ha, cikgu tapi, yang penting Amira dah lepas. Uh, Amira dah lepas dah. Tapi cikgu rasa so, uh, so uh, baru sangat ni nanti dia memang dah ingat. Ha, cikgu boleh tanya tu Irfan cikgu. Saya nampak dia angkat tangan tadi. Ah, uh, Irfan. Ah. Uh. Uh, okay. Uh, buat masa ni cikgu simpan dulu untuk Irfan. Ya? Oh simpan dulu. Uh, Okey okay, Irfan. Jangan cuak Irfan. Jangan cuak Irfan. Okey, baik. Yang elemen kedua adalah skala. Uh -huh. Skala sebenar bagi uh, nisbah adalah satu nisbah satu. Di mana satu, sen, satu mm mewakili hmm. yang sebenar dengan bahan dia. Okey. Okey, okay, baik. Cikgu ada satu contoh. mozek jubin mozek. Dia kecil je sebenarnya. Okey. Ukuran lebar atau panjangnya sama 4.8 cm atau 48 mm. Yep. Okay. Kalau cikgu terangkan lukis skala ini adalah lukisan yang dilukis dalam nisbah tertentu mm -hmm. berkadaran sama dan tepat untuk menggambarkan objek atau tempat yang sebenar. Okay. nisbah ni skala ni boleh mewakili nisbah 1 nisbah 100 yang 100 itu adalah 100 cm atau 1000, 1000. mm. Yep atau 1m meter. Maksudnya ukurannya sama aja sebenarnya eh. Okey. Baik. dah gambaran yang lebih jelas. Okey, macam mana kita melukis nanti, membina pelan lantai kalau kita gambarkan mozek tu 48 mm atau 4.8 skala dia akan dikecilkan atau kita panggil skala pengecilan mozek daripada 4.8 cm di dalam uh, skala eh dalam nisbah satu nisbah 100 hmm. dia akan dilukis seperti ini. Okey? Dan dia pelan lantai kita akan kita buat satu nisbah 100. Okey? Okey. Skala yang berbeza digunakan bagi setiap set lukisan yang berbeza. Okey. Okey, jadi cikgu nak tunjukkan dekat uh, semua dengan uh, kamu semua Okay, skala uh, pelan lantai ya. Ni yang pertama ni adalah pelan lantai. Biasa kita guna skala 1 nisbah 100 mm -hmm. atau 1 nisbah 200. 200, ya. Mewakili setiap 100 cm dia akan kecilkan menjadi pelan lantai ni. Mhm. Mm susun atur dia lebih besar. Ya, dia punya skala pengecilan tu lebih besar. 1 nisbah 500. Okey, yang ujung sekali ini adalah skala susun atur memang kita nampak memang ada susun atur perabot di ruang-ruang tersebut kita lukiskan agak besar dan akhir sekali adalah pelan terperinci dengan skala 1 nisbah 20 atau 1 nisbah 50 cikgu berikan contoh tadi adalah permukaan pintu lah pintu okay. dimensi okay. apa dia dimensi dimensi merupakan segala maklumat ukuran ha? ukuran lebar Ukuran panjang a pelan lantai itu disampaikan melalui sistem bentuk garisan simbol-simbol dan angka. Dimensi juga adalah dikenali juga sebagai garisan dimensi ditempatkan di luar garisan penuh dalam keadaan selari dengan jarak 10 mm dan 6 mm. Okey, 10 mm daripada luar dan 6 mm yang yang dalam. Okey. Hmm. Okey, yang cikgu arrow kan warna merah itulah yang dikatakan dimensi. Dimensi diukur dengan unit metrik boleh jadi dalam milimeter, sentimeter dan juga unit imperial, Kaki atau inci. Inci. Okey. Simbol. Ah. Okay, simbol ni menunjukkan sesuatu image. Okey. Ya. Okey, so sekarang uh, banyak simbol piawan. Kamu boleh uh, google dalam YouTube pun. Banyak simbol-simbol eh? dalam hiasan dalaman dalam YouTube. Memang banyak. Okay. So, cikgu hanya akan terangkan sedikit aja berkaitan dengan simbol. Okey, simbol ada empat ruang. Banyak sebenarnya empat hmm. uh, yang dapat yang cikgu, lah cikgu ada. Yeah, kata. Ya, betul yang basic. Okay. Okay. Simbol perabot bilik tidur, biasa. Hmm. Ada katil saiz, yeah. Queen. Lepas tu ada meja belajar, Ha? Hmm. Pelajar pun kena buat pelan lantai nanti. di sekolah. Hmm. Kaya ada meja tepi, kabinet pakaian dan kerusi lah, okay. Lepas tu untuk simbol perabot bilik tidur sama lah. Ya. Ini katil bujang, ini katil queen. Untuk dapur kita ada kabinet bentuk L. Aa, tadi ingatkan ingat simbol tu untuk siling adalah uh, siling uh, berbentuk L. Uh, ini kabinet dapur berbentuk L. L. Okay. Uh, dekat dapur mestilah ada sinki. Ya. Yeah. Uh, Okey, mesti ada dapur. Mesti ada mesin basuh dan mesti ada peti sejuk. Sebenarnya banyak lagi yang perlu ada dalam uh, setiap ruang tersebut. Okey, ini adalah simbol bilik air pula. Mesti ada WC. WC itu adalah water closer atau uh, kita panggil tandas jenis duduk. okey, dekat mana-mana pun sekarang dah ada tandas jenis duduk dulu cangkung. Kan? Okey, lepas tu kita ada tempat letak sabun. Kita ada perangkap air. Pilih air. Air ini adalah sebahagian daripada simbol simbol uh, yang uh, simbol simbol pelawai dalam hiasan dalaman. Okey, baik. Cikgu, sebelum kita nak meneruskan ke simbol susun atur perabot, kita nak berhenti dari luar anda ke mana. Selepas ini, kita akan sambung balik dalam Road to Success SPM 2021. Dide TV KPM Dide TV KPM Alright, masih dan untuk success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Baik, kita teruskan kita punya pembelajaran cikgu eh. Bagi simbol susun atur perabot dalam subjek hiasan dalaman. Let's go cikgu. Okey, baik terima kasih Akmal. Uh -huh. uh, berikut adalah pelan lantai susun atur uh -huh. perabot. Okey. Cikgu uh, berikan dah, siap dah label-label je. Okay, baik, uh, ada meja sisi pada dalam uh, ruang ah ha, bilik tidur eh hmm. katil single okey semua pelajar dah belajar dah ni sebenarnya okay. kabinet sofa tiga tempat duduk ah ha, dia hmm. mereka dah lukis eh mereka dah tahu mereka dah mentafsir semuanya ada kerusi bangku Sinki. ada tu. meja kopi yeah. kabinet dapur bermakna dalam pelan susu atur ni mesti ada simbol-simbol piawai ni okey hmm. baik um um boleh cikgu tanya ah um. Am. Am. Um, Okey, Am. Um, boleh, boleh. Okey, terima kasih Am. Um. Am um, kereta Am. Um, adakah dia antara simbol piawai hiasan dalaman? Ah, um, bukan. Bukan. Uh, sebenarnya dia termasuk uh, dia termasuk dalam simbol piawai tapi dia dalam kategori simbol kenderaan. Okey. Okey, baik. Oh. Tak apa, Am. Um. Okey, cuba lagi okay, nanti. Tak apa terima kasih, Am. Um. Ha, terima kasih, Am, um, kerana mencuba. Okey, uh, ada di bilik tidur utama ada katil queen. Tadi eh, cikgu dah uh, spreadkan ruang-ruang uh, dekat sini semua simbol tu ada dalam ya. susun atur. Jadi, cikgu rasa pelajar-pelajar mesti ingat bila uh, menjawab soalan uh, ber berbentuk plan susun atur ya baik boleh ingat tak dakis boleh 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 okey bagus okey boleh okey label apakah boleh yang dikatakan label label ni adalah penerangan label eh uh, label adalah penerangan menunjukkan simbol okey uh, label disertakan dengan arrow ya biasanya uh, label ni dia akan uh, katalah bahan dia akan tunjukkan berapa panjang dan lebar sesuatu label tu Okay, kalau dekat sini memang banyaklah ya jadi cikgu tak boleh nak aa, pergi satu per satu okey cikgu bagi contoh aja a kabinet pasang okey kabinet pasang dekat dapur okey kita lihat oh bukan kabinet pasang dekat bilik tidur okey dia tunjukkan dekat sini okey hmm. label dia ukurannya adalah 20 2044 eh, 2045 mm Darab dengan 1875 mm dan lebarnya adalah 600 mm. Ini adalah penerangan untuk label dan simbol tersebut. Okey. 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 Tadi uh, cikgu terang-terang-terang. Kamu macam apa main-main ke tak tahulah. Okey, cikgu nak tanya soalan. Boleh? Boleh, cikgu. Okey. Siapa nak jawab ni? Okey. Ah uh, soalan uh, pertama. Okey, Bakis, bagus Bakis. Okey, nyatakan dua jenis lukisan dihasilkan oleh pereka hiasan dalaman untuk dibentangkan kepada pelanggan. Yup, silakan Bakis. Uh, jawapan untuk soalan satu. Uh -huh. Nyatakan dua jenis lukisan, lukisan. Uh -huh. yang dihasilkan oleh pereka hiasan uh, dalaman. Uh -huh. Ada dua. Yang nombor satu dia lukisan kerja, okay. yang kedua lukisan persembahan. Okey, bagus. Terima uh, kasih, Barki. Terima kasih, okey. Uh, bila tak tertera tak je jawapan ni, bermakna Barki dah dapat dua. Dalam periksa SPM pun, kertas SPM, uh, dia akan menunjukkan dua markah di sinilah. Yeah. Okey, alright. Kita pergi ke soalan seterusnya. Mm -hmm. uh, siapa nak jawab ni? Senaraikan lima butiran dalam lukisan kerja. Ini memang kacang je senang ni. Kacang cikgu eh. Ha, okey, ah, ID. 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 Ah, uh, saya so, okey. Ah, uh, senaraikan lima butiran dalam lukisan kerja. Satu, kotak tajuk. Okey, alright, bagus. Dua, Dua. dimensi. Dimensi. Okey, betul. Tiga, skala. Skala. Betul. Empat, label. Label. Lima, simbol. Okey. Berapa yang Aidil dapat pada soalan ini? Dia dapat lima markah marka di situ. Okey, baik Aidil. Uh, Okey, soalan seterusnya cikgu nak tanya. Mio. Rajah satu menunjukkan lukisan pelan lantai di sebuah rumah. Mm -hmm. Namakan tiga simbol perabot pada ruang bertanda A. Eh, nampak tak? Dekat mana? Ah, cikgu highlight kan sebenarnya Betul. dalam periksa dia warna putih je. Oh, okey. Okey, okey. Apakah simbol-simbol yang ada dalam bilik tidur ni? Ah, Mio. Mio. Hmm. Uh, Ai yang pertama Cikgu bagi adalah... jawapan dah. Uh, hmm. Um, katil. Uh, katil. Okey, lagi? Betul. Terusnya almari. Almari. Almari tu boleh jadi almari apa? Uh, uh Mio. Uh, baju boleh Okey, lagi satu selain daripada baju uh, Meja sisi uh, Tak, uh, almari Boleh jadi uh, almari atau rak bu, buku, buku. Okey, uh. bagus Dan akhir sekali adalah meja sisi, sisi. Okey, baik sisi. Dekat situ kalau kamu dapat jawab dengan betul Kamu akan mendapat tiga maka penuh uh -huh. Okey, baik Seterusnya, cikgu nak soalan keempat Dijawab oleh Irfan anda pernah mentafsir lukisan pandangan sebuah reka bentuk model rumah. Namakan tiga pandangan itu pada ruang jawapan. Uh, jawapan tiga pandangan itu ialah pandangan sisi. Okey. Okey, kuat sikit Ifan tak dengar kawan-kawan yang dekat luar tak dengar. Okey. Jawapan pertama pandangan sisi. Pandangan sisi. Uh, betul uh, ke tak? Kedua pandangan uh. Okey. Sisi lagi. Lagi. Pandangan belakang belakang. Okey. Pandangan kiri dan kanan. Okey, ada tiga pandangan iaitu depan, belakang dan sisi, kiri dan kanan. kanan. Okey. Uh, jawapan yang kamu uh, beri tu memang tepat, uh -huh. tapi kalau boleh ikut susunan. Okey, kamu dapat tiga markah. Okey, uh, faham tak bentuk soalan uh, SPM yang akan keluar pada tahun uh, 2022. 2022. Bulan tiga cikgu kan? Bulan tiga, ya yeah. dia. Okay. Ah uh, ini adalah bentuk-bentuk yang akan bentuk-bentuk uh, soalan yang akan keluar. Okay. Mm -hmm. Baik, kita boleh, boleh cikgu. uh, ke slide seterusnya, Silakan, Silakan cikgu. Okay, baik, akhirnya uh, ini adalah SP atau uh, standard pembelajaran yang kedua iaitu 3.2, yeah. lukisan persembahan. Mm -hmm. okay, lukisan persembahan adalah lukisan terakhir yang lengkap setelah selesai proses mereka bentuk dan lakaran secara manual atau berbentuk berbantukan komputer okey uh, ini adalah uh, lakaran atau hasil uh, carian pelajar-pelajar di dalam Google lah hmm. biasanya ataupun dalam majalah-majalah pun boleh eh okey baik uh, tujuan dan kepentingan lukisan uh, persembahan ni kenapa penting dalam hiasan dalaman satu untuk mempersembahkan cadangan reka bentuk konsep atau tema kepada pelanggan ya okey nanti uh, uh, cikgu akan tunjukkan dekat Akmal dengan yang lain mm -hmm. contoh contoh lukisan persembahan atau papan persembahan pelajar yang terbaik dua membantu pereka hiasan dalaman menerangkan reka bentuk kepada pelanggan mm -hmm. dan ketiga meletakkan idea dan ilham ke atas kertas Selain boleh ditampal pada mounting board yang dipanggil papan persembahan itu yang saya cikgu cakap tadi pelajar kena hasilkan lukisan persembahan di dalam mounting board untuk ditafsir untuk diberikan markah dan keempat menentukan tema gaya bahan, bahan kemasan susu atau perabot yang digunakan ditunjukkan dengan jelas, jelas dan menarik. menarik mesti cantik tak nak hitam putih, putih. okay, okay. Apa perlu ada dalam lukisan persembahan? Maklumat-maklumat tu mesti ada. Susun atur lukisan yang baiklah. Dekat mana nak letak uh, uh, perabot? perabot. Dekat ya. mana nak letak uh, lukisan tiga, uh, perspektif dan sebagainya? okay setiap lukisan persembahan mesti ada tajuk. Hmm. Ha, okay. perlu ada tajuk projek, nama pereka dia, nama klien, warna yang sesuai. Grafik yang menarik berin formasi mm -hmm. nama ruang dimensi untuk menunjukkan keluasan sesuatu ruang dan skala. Okey, mm -hmm. baik kita pergi ke uh, slide yang seterusnya. Okey, apa perbezaan dia? Apa kelebihan lukisan kerja dengan lukisan persembahan? Yeah. Cikgu, kalau cikgu cikgu pilih lukisan persembahan sebab dia lebih menarik. Ya. Yeah. Okey, dia lebih mudah dan ringkas. Okey kita cari bahan kita kita kumpulkan kita kita tampal atau kita masukkan di dalam perisian dan dia sangat mudah disediakan. Nombor dua lebih menarik dengan menggunakan penggunaan pelbagai media warna dan dapat dipersembahkan dalam pelbagai bentuk grafik. Kalau kata lukisan kerja tadi dia warna putih aja, kan? Yeah. Okey. Nombor tiga mempunyai lukisan tiga dimensi atau lukisan perspektif Gambaran ruang lebih jelas dan mudah. Okey, ini dikatakan lukisan perspektif boleh nampak sesuatu ruang tu dengan jelas. Mm -hmm. Dan keempat lebih cepat dihasilkan. Okey. Apa dia jenis-jenis lukisan jenis-jenis uh, luk, uh, lukisan persembahan ini mesti ada tiga-tiga ni baru boleh lengkap satu papan persembahan. Mesti ada papan sampel, mesti ada papan tema. Mesti ada mood board. Apa dia semua ni? Okey, hmm. kita akan teroka. Okey, papan sampel. Kalau dah sebut papan sampel, mestilah papan. Ah, mesti papan, mestilah. <laughs> sampel. Okey, bahan dia. Bahan yang diperlukan oleh perunding hiasan dalaman sebenar seperti sampel bahan, sampel gambar, perabot, aksesori, sampel fabrik dan lain-lain. Ha ni, ni dia pelajar kena sediakan papan sampel dan lekatkan semua bahan-bahan yang perlu ada dalam papan sampel tu. Oh, okey, ah okay. barulah satu komponen atau satu jenis papan bahan tu lengkap. Ini okay. macam kalau kita nak beli sofa tu dia ada bagi material yeah, apa material. Tu macam. Ya, material. Itu kalau satu sofa satu material awak pilih Aha. kan? Ah okey, ini kita kena bagi pilihan kepada pelanggan. Oh, dia suka okay. fabric jenis macam mana? Velvet Aha. atau cotton? Mm -hmm. aduh ha, mana kita beri dia chance untuk membuat pilihan. Okey. Okey. Baik, seterusnya papan tema. Bila sebut papan tema, biasanya mm -hmm. kita akan menjurus kepada gaya dan konsep sesuatu ruang. Mm hmm. Okey. Pemilihan gaya ruang dalam sepe uh, dalaman seperti sama ada konsep atau gaya itu minimalis, mm hmm, traditional, English atau uh, dan modern contemporary. Okey, baik. Yeah. Uh, ini adalah salah satu contoh papan tema di mana temanya adalah tradisional Melayu. Jadi bahan-bahan perabot semuanya berasaskan lebih kepada tradisional Melayu. Cikgu kalau suka rumah tu tema apa cikgu? Minimalis ke, tradisional ke, Inggeris ke macam mana cikgu? Saya suka campur-campur. tak tak ada mengkhusus ke mana-mana mana-mana konsep atau gaya. Ah. Ha, jadi aa, senang kita nak matchkan dengan kita punya perabot, hmm. langsir dan sebagainya. Iya. Yeah. Okay. Saya nak tanya sikitlah kepada pelajar ni, cikgu, kalau okay, diorang satu sila. hari nanti ada rumah kan. Yeah. nak tahu diorang kalau nak dekret rumah ni tema apa. Kalau macam Irfan suka tema rumah macam mana Irfan? Ah uh, tema moden. Oh, moden. Yeah, nah. Okey, betul, bagus. Cantik. Kalau Mio macam mana Mio? Ah uh, saya pilih moden juga. Moden juga. Nice kalau ID Ah, ah, ID tak ada tema lagi. Modern lah <laughs> you. Moden ke? Modern. Lawa. Modern. Ah. Modern juga. Modern dah boleh lawa. Oh, okay sebab dia lawa. Okay, lawa, okay. Ya. kalau Mira, macam mana ah. Myra? Awak suka tema Inggeris ke tradisional ke macam mana? Um, tema Inggeris. Tema Inggeris. Okay. Ah. Dia ada bunga-bunga bunga lah. Bunga-bunga eh? bunga okay. lah. Right. Ini hati ada bunga lah ni. Ah. <laughs> okay. Baik seterusnya kalau macam Am. Rumah nanti kalau awak beli rumah nanti awak nak tema rumah macam mana? uh, modern. Modern, uh, modern. modern juga. Hmm. Dan -da -da sekali, Bakis. Uh, modern. Modern. Ha, ini ah. semua pengaruh uh, lukisan yang saya dah Tujuk suruh tadi dah. dia kat dia orang buat. Semuanya modern jadi dia orang pun lebih suka dan berminat untuk memilih konsep dan hmm. gaya moden. Moden. Okey, okay, cikgu. Seterusnya, Alright. kita habiskan juga mood board. Okay? Mm -hmm. Mood board ni kita uh, biasanya akan kaitkan dengan uh, skema warna, okay? Mm -hmm. Mood board uh, papan mood atau mood board, eh? dalam bahasa Inggeris kita panggil mood board lah. Mm -hmm. Tapi kalau dalam pembelajaran kita panggil papan mood. Yep. Yang menarik akan mencerminkan inspirasi warna pada idea produk, okay? Lebih pada warna lah, mm -hmm. mainan warna, konsep dan penggunaan warna dalam ruang merupakan faktor utama kerana warna dapat memberikan impak kepada emosi dan perasaan seseorang oke okay. dia memberi aura lah. ha yeah. okay. baik ha ini adalah kotak warna okey player klien ataupun perunding yang sana lama boleh berunding dan boleh memilih pilihan warna yang sesuai ikut kehendak pelanggan eh ruang dia okey dekat sini saya cikgu tunjukkan papan mood ataupun mood board yang banyak dikaitkan dengan skema warna okey dan akhirnya ini adalah salah satu hasil daripada pelajar cikgu Muhammad Alif uh. okey okey dia buat melalui perisian a uh, mood board okay. mood dia menggunakan eh? komputer berbantukan komputer dia masukkan semua uh, cadangan daripada bilik uh, Nur Aisyah klien dia bernama Nur Aisyah, Aisyah okey okay. dia nak uh, sesuatu yang lain untuk uh, renovate uh, ataupun upgradekan punya bilik tidur. Nah, mm -hmm. uh, jadi uh, Muhammad Alif ni telah memilih pelan lantai bilik. Okey, dia telah mem. Uh, Okey, uh, No Asha telah berbincang dengan Alif dia nak modern contemporary. So oh, modern contemporary. kebanyakan ruang yang uh, kebanyakan uh, perabot mm -hmm. semuanya berasaskan pada model lah. Lebih ringkas, lebih uh, moden lah. Okey, uh, lanci. Uh, bentuk meja um, makeup, okay? uh, kursi dan meja study. Katil pun kita tengok dia dia pilih uh, yang memang moden satu katil saja. Si uh, satu kaki ha. saja yeah. yang yeah. akan uh, terapung. Oh, ha, okay. okay. Alright. So uh, inilah hasil daripada uh, kerja Muhammad Alif. Iya, yeah, kita minta okay. zoom sikit. Ha, ah, itu. Sebenarnya daripada sini ke sini. Okey. Ah ha, itu. Okey. Ini antara lukisan bekas pelajar cikgu eh. Yeah. Ah okay. ha, bekas anak murid cikgu ni. Nur Alif. Oh. Muhammad Alif ya. Muhammad Alif. Ha. Muhammad Alif. Wah, cantik cikgu. Ah ha, kemaslah. Ha, ah yeah. ini menghasilkan lukisan persembahan terbaiklah. Ah ha, okey. Ah, ha, okey. Okey, okay. uh, dan ah uh, cikgu rasa cikgu nak sentuh soalan lepas ni. Boleh ke? Dide TV KPM Dide TV KPM Kita teruskan kepada soalan yang seterusnya soalan nombor 5. Siapa nak jawab? Ah tandakan okay. right bagi pernyataan tentang kepentingan warna dan lukisan persemaian yang betul dan Pangkah yang tidak berkaitan pada ruang yang disediakan. Siapa yang tak jawab lagi? Am rasanya ya. <laughs> Semua oh. dah jawab cikgu. Oh, okay. Ah, okey. apa jawapan Am? Okey, segera Am. Yang pertama menerangkan warna yang, yang perlu digunakan, digunakan, pada sesuatu ruang. Betul ke salah? Betul. Betul. Okey, kita tengok betul. jawapan. Oh, betul. Okey, bagus. Nombor dua, menerangkan bahan atau material yang digunakan. Ingat eh, ini adalah kepentingan warna. Salah. Salah. Okey, sebab si. yang ni berkaitan dengan papan sampel. Okey, hmm. membezakan latar belakang dengan permukaan reka bentuk dalaman. Betul. Betul, okey. Menjadikan lukisan persembahan lebih menarik. Betul. Betul, menjadikan konsisten dari segi gaya. Gaya kita kaitkan dengan apa? Betul ke tak jawapan yang akhir tu. Ah, Salah, salah. Salah, dia adalah papan tema. Okey, Am um menjawab, berjaya menjawab ke seluruh uh, ke lima-limanya dengan baik. Okey, Am um, dapat lima markah. Alright. Okey, soalan seterusnya uh, uh, adalah soalan nombor enam. Cikgu pilih yang uh, bunga lah. Uh, Amira ya. Okey, papan persamaan terbagi pada tiga komponen. Pilih dan suai padankan komponen ini mengikut maklumat yang berkaitan. Yap. Okey, papan sampel apa dia uh, Amira? Hmm. Apa sempat adalah gambar perabot, aksesori, sampel fabrik dan warna cat. Okey, dia berkaitan dengan bah, bahan. Okey, kita Hai. pergi uh, lihat jawapan dia. Oh, okey. Betul. Lepas tu papan tema. Uh, jawapan dia uh, gaya dan, gaya dan tema. tema. Gaya dan tema. Okey, uh, last kali kita bagi uh, abang Akmal jawab. Oh, susah ni cikgu. <laughs> saya bagi Mira lah, Mira. Mira. Ha, tolong saya Mira. Habiskan. <laughs> Um, pemilihan warna dan perasaan Haa yes. Dia mood board ya eh? Ber Berkaitan dengan perasaan lah mm -hmm. Okay Alright So ada Satu lagi soalan mm. Boleh cikgu Okay ha, ha. Soalan ketujuh Nyatakan empat jenis lukisan kerja yang diperlukan dihasilkan oleh seorang pereka hiasan dalaman ha, Ini memandangkan ada empat jawapan di situ Cikgu kita minta seorang satulah yang Antara, ah betullah, betul lah. Betul lah. satu, Irfan satu, Mio satu, ID satu. Okey, betul. Okey, mula-mula Bakis dulu. Bakis boleh jawab apa? Bakis? Bakis, are you there? Bakis? Bakis. Ah. Okay, lukisan pelan lantai. Ah. Okey, lukisan pelan lantai. Okey, oh, bagus. Right. Okey. Yang kedua tadi Irfan ya? Yeah? Ya. Yeah. Okey, Irfan, yang kedua? Ah, uh, lukisan keratan. Lukisan keratan. Kita lihat. Wah, oh, betul lah. Okay. Okey. Yang ketiga? Mio. Mio. Ah, uh, uh, lukisan pandangan. Ah, uh, lukisan? Tak dengar Mio. Pandangan. Dia cakap cikgu Lukisan pandangan. pandangan. Okey, lukisan pandangan. Okey, betul yang ada tiga benda tu. Okey, pandangan atas. Eh pandangan depan, pandangan belakang, pandangan sisi. Okey, ya. baik. Betul dan akhir sekali ID eh? Ya, yeah, ID cikgu. Okey, ID. Uh, lukisan terperinci. Lukisan terperinci. Oh, cikgu dah bagi jawapan. Dah hmm. uh, untunglah ID. Okey, betul. <laughs> uh, okay. Cikgu, kita tengok ID ni. Dia, dia memang minat anime lah. Eh. ID, awak suka anime eh, kan? Eh, dia gamer kot. Kenapa tak tentu arah tu tengok kiri tengok kanan. Saya nampak poster kat belakang tu cikgu. Dia minat anime. Okey. Okey, itulah soal bentuk-bentuk soalan yang mungkin dikeluarkan oleh a dalam peperiksaan tahun depan lah. Okey, okay, okay baik. Cikgu sila uh, mungkin boleh orang kata buat rumusan cikgu apa yang kita dah belajar selama satu jam ini dan juga mungkin ada pelajar-pelajar terlepas pandang ke atau mungkin cikgu nak kongsikan tips and tricks kepada mereka sewaktu mereka menjawab di hari SPM nanti cikgu. Baik, okey. Uh, sebagai rumusan daripada uh, uh, modul 3 ini, lukisan ini, uh -huh. uh, pelajar-pelajar perlu menghasilkan kreativiti uh, untuk dah menghasilkan dah lukisan pun. persembahan mewujudkan semua-semua elemen yang ada uh -huh. okey membanding bezakannya supaya uh, lukisan persembahan yang dihasilkan sangat kreatif uh -huh. okey baik uh, lepas tu tip yang cikgu boleh buat uh, kepada pelajar-pelajar SPM calon uh -huh. SPM uh -huh. kamu kena banyak buat latihanlah uh -huh. ya, banyak-banyak buat latihan uh, uh, berkaitan dengan soalan-soalan uh, lukisan nilah terutamanya uh -huh. ya sebab mungkin soalan-soalan ini melibatkan pelan lantai mm -hmm. pelan uh, terperinci dan sebagainya Okay. itu saja cikgu mm -hmm. baik terima kasih banyak tapi sebelum tu mungkin ada pelajar-pelajar nak tanya sebarang soalan kepada cikgu ke ada soalan nak tanya kepada cikgu kita semua okey <tuh> Semua faham? Okey. Okay, okay. Semua faham. Ah, okay. Alhamdulillah. Baik. baik. Nampak sangat nak habis cepat, cikgu. Oh. Eh? Nampak sangat nak habis cepat. Oh. Okey, jadi kepada anda semua, terima kasih banyak-banyak kerana telah uh, sudi bersama kami selama satu jam ini. Saya nak ucapkan terima kasih sekali lagi kepada cikgu kita, cikgu Shufina, yes, kerana sahabat sudi sahabat. kongsikan orang kita ilmu kepada anda sebenarnya juga pelajar-pelajar. Kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit, Bukit Saujana, Paul Dixon. Negeri Sembilan. Baik, kita akan jumpa lagi, insyaallah untuk subjek seterusnya. Saya Akmal Nazri. Semuanya dalam waktu Sukses SPM 2021. Assalamualaikum. Bye-bye. Lambai. -bye. Dede TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Untuk pengetahuan semua, Sekolah Menengah Bukit Serojaana telah menawarkan subjek MPV Hiasan Dalaman sejak tahun 2005 sehingga kini. Dan uh, saya dapati ramai pelajar berminat untuk mengikuti subjek ini kerana mereka telah diberi peluang untuk belajar asas hiasan dalaman dan pelbagai kemahiran berkaitan dengan subjek ini seperti melukis pelan lantai dengan bantuan komputer serta preset AutoCAD atau secara manual memasang kemasan dan juga aksesori hiasan dinding. Pada kesempatan ini, saya ingin mengucapkan tahniah kepada pelajar-pelajar MPB Hiasan Dalaman atas penglibatan mereka dalam program Didik TV. Sekaligus memberi peluang kepada mereka untuk menimba lebih banyak ilmu sebagai persiapan menghadapi SPM 2021. Besarlah harapan saya untuk melihat pelajar-pelajar MPB Hiasan Dalaman mendapat keputusan yang cemerlang dalam subjek ini pada SPM tahun 2021. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, saya ibu kepada pelajar Nofarihim Najwa, murid MPV Hiasan Dalaman Tingkatan 5 2021. Saya amat menggalakkan anak saya mengerti program Didik TV, TV kerana banyak membantu mereka mengulang kaji topik-topik yang lalu. Juga mereka dapat membuat latihan yang diberikan dalam program tersebut. Harapan saya, anak saya akan memulai keputusan SPM 2021 dengan cemerlang. InsyaAllah. Sekian, terima kasih.